Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya adalah Lidi dari Dizik Media. So hari ini saya berkesempatan berjumpa dengan salah seorang klien Edward saya. So apakah anda dah, apakah bisnes yang anda buat? Ya, nama saya adalah Adlan. Saya nak industri. Saya buat khidmatan kereta sewa. Yang mana sebelum ni kita menggunakan cara konvensional lah. Di mana melalui apa sebarang leaflet ataupun yang paling apa internet sendiri adalah melalui mudah lah. Tapi dalam kebelakangan ini, setahun dua tahun kebelakangan ini, saya lihat ada penurunan risiko apa market apa sales jualan kereta sewa ni. Jadi saya cuba dapatkan imat nasihat lah daripada saudara Adlan. Dan alhamdulillah hasil perbincangan kami, beliau menawarkan satu solution yang baik, di mana satu package perkhidmatan membina website dan juga membuat pemasaran secara Google AdWords. Yeah. Kita telah memulakan Google AdWords ni selama hampir 2 bulan dan saya lihat hasilnya cukup memberangsangkan dan kita telah menunjukkan peningkatan penetrasi market yang begitu besar lah di Lembah Kelang. So Cik Naim ada buat sewa kereta jenis apa? Sewa kereta kita merangkumi kereta sedan, MPV, mewah dan juga kereta apa seperti compact lah, seperti Myvi dan sebagainya. Dan sasaran kami, market kami adalah di sekitar Lembah Kelang. Tapi ada juga panggilan-panggilan ataupun permintaan daripada Indonesia, daripada Singapura yang turut mengenali syarikat kami dan membuat permintaan tersebut. Jadi dia lebih daripada expectation yang kita harapkan lah. Okay. So memang dari segi sales ada peningkatan lah, dengan Google AdWords sahaja. Yeah. Itu masih buat mudah, itu masih jalan juga. Kita dah hentikan lah method yang lain kerana untuk memberikan khidmat ataupun memberikan supply kepada demand yang ada. Yeah. Jadi kita terpaksa apa expand kepada yang lebih besar, cuba menambah apa kuantiti kereta dan sebagainya. Jadi ini hasil daripada apa solusi yang diberikan, perkhidmatan yang diberikan oleh Dizik Media yang bagi saya cukup baik untuk perkembangan syarikat saya lah. So apakah saranan anda? Kan dunia sekarang ni menuju ke arah perubahan digital. Kita kena berubah lah daripada secara konvensional, secara biasa kepada apa perkhidmatan ataupun apa perkhidmatan marketing secara online. Dan saya lihat Dizik Media mampu memberikan satu khidmat yang baik dan saya berpuas hati dan melebihi jangkauan saya. Jadi saya sarankan kepada rakan-rakan yang mahukan satu khidmat internet marketing yang baik seperti Google Ads, AdWords, saya sarankan untuk menggunakan khidmat Dizik Media. Terima kasih. Okay, terima kasih Cik Naim. So itu salah seorang klien daripada Google AdWords yang kita uruskan. So insyaAllah kalau anda berminat untuk mendapatkan nak dapat try aku macam saudara Naim ni, kita boleh hubungi kami. Okay, alright, thank you.